Okay guys, assalamualaikum, salam sejahtera. What up, I'm Audio, so welcome back to my YouTube channel guys. So, untuk kau. No, God, please, no, no! Untuk konten kali ni adalah, aku nak modify beza ni. Tapi untuk konten kali ni special. Sebab kan, bos aku belanja guys, iaitu bos Fendi. So ni Fendi Mojo. Kereta dia. Beza dia guys. Ha, so sebabkan Fendi dia ejek beza awak, dia kata, eh apa ni tak ada Android player kan. So awak pun cakap lah belum gaji lagi semua. Then Fendi kata tak apalah. So dia belanja awak Android player guys. So nanti kita tengok Android player apa, sebab awak pun tak tahu apa function dia dan macam mana dia punya looks dia kalau dah pasang dekat Bezan lah. Sebab awak tak ada pengalaman lagi. Cumanya awak tengok dekat Bezan Fendi Mojo, dia dah pasang lah. Cumanya Android player dia, dia tukar Android macam tukar spender tau guys. So tu yang awak macam, eh fan, aku tak ada Android player lagi, apa Android player lagi kan. So Fendi kata lah takpe. So nanti kita tengok konten kali ni, awak review dengan korang. Dan tempat dia kat mana semua tak tahu. So sebab Fendi akan naik sekali. So tambah orang masa, let's go guys. Tapi sebentar, macam biasa, jangan lupa subscribe my channel, like, komen dan share. Subscribe tu gratis guys, mandat membatap. Hitam itu premium guys. Okay guys, so kita sudah sampai. Inilah kedai dia. Fendi tengah shoot sikit. Nama kedai dia Mega Champion dekat Puchong. So inilah kedai dia, kita dah masuk. Fendi dia bawa kedai ni lah. Tapi Android dia awak tak tahu yang mana satu apa semua. Sebab yang ni Fendi dia belanja. Mana? Kat sana. Mari kita tengok. Sebab awak buat konten, sebab awak macam nak share lah sikit dengan korang, okay? So dia ada camera reverse. Sebab beza awak ni, dia tak ada camera reverse. So yang ni dia orang bagi sekali camera reverse. So dia punya function-function dia ni lah, 170 dia punya wide angle. So not bad sebenarnya. And then waterproof, ada night vision. And then ada apa lagi, macam-macam. 30fps, actually it's not bad lah untuk record video. Terang, okay? So lepas tu mirror. Right. And then ni dia punya Android player dia guys. Brand dia apa ni? DynaQuest DR. Itulah dia. So function-function dia. Tak ada tak function dia. Okay. Oh, ada Apple CarPlay kan? Apple CarPlay. Android, of course. Ini dia punya model paling baru. Model paling baru FN eh? Alright. So and then ni Bluetooth 5.4 tinggi tau. Maknanya bagus lah. Maksudnya dia smart. Smart. Dia punya cara dia. Okay, lepas tu HD. Dia punya screen yang digunakan QLED, bukan LED. Maknanya ini is much better lagi lah. And then dual display. Yang ini maknanya korang boleh separate lah. So contoh sini kau nak buka YouTube, sini nak buka Google Map, sini nak buka email, sini nak buka setting or Telegram or whatever lah, tak ada masalah. Right? So thank you so much. Fendi, ni Fendi belanja guys. So nanti kita terjah. Sekarang ni jom kita masuk dalam tengok guys. Mantap macam ni lah dia punya ruang dia. Okay, mari kita masuk dalam. Okay. Sekejap. Okay guys. Ni dalam dia lah. Okay. So tak boleh hadap sana sebab Fendi dia tak pakai mask. Right. So kita ada satu masih baru kat market lah. So kita ada satu function kan, DVR. Macam Jarvis lah dia punya tu. DVR kan. Okay. So maksudnya ada kamera depan dan belakang. So Fendi dia tambah lagi kan. Dia belanja lagi. Dia belanja lagi. So dia ada depan belakang kamera lah kan. So dia akan jadi dash cam. Maknanya yang ini kan, kamera depan belakang. Okay lah, contoh macam kereta beza ni dia tak ada dash cam. So bila pasang ni, dia jadi kamera depan belakang. Dia jadi macam dashcam je. So ni lah dia. Depan dan belakang? Ya. Oh, dia depan lain, belakang lain eh? Sama punya. Oh, sama je lah. Pakai untuk kereta mahal. Oh, okey. Yang ni untuk Alphard lah eh? Ini untuk Harrier. Harrier, yang ni Alphard. Yang ni Harrier lama eh? Okey. So, ni lagi besar lah guys. Oh, siap meter semua ada sini je guys eh? Adjust aircon semua. Kau. Yeah. Oh tu. Sorry sir. Alright. So not bad. Not bad. Ni untuk adjust ni. Fuh, geng.
Sumpah style tu. Style. Oh, Dodo. Saya pengguna Dodo. Dodo, tolonglah sponsor saya. Cik. Oh, ini dashcam. Ui, nampak macam mahal ya. 7 lebih. 3 lebih. Tapi kuat nice tu, guys. Looks dia nice tu. Gentle nice. Didi Pai. Yang ni, oh ni bukan Didi Pai. Speaker dia, dashcam. Okay. Jun. Okay, so sekarang ni adalah untuk proses pemasangan. So dia orang buka kat belakang. Yang ini adalah nak pasang camera reverse, saya bos. Yang ini adalah camera reverse. So dia kena buka lampu semualah. Okay, dan lepas tu dia orang dah buka ke? Oh, dah buka dah. Ni original, guys. So macam ni lah looks dia. Cuma beza aku tak tahu dari casing ke tak. Macam Myvi dari casing dia. Tapi macam beza, tak salah aku. Dia macam double kan dia. Macam ni casing kan. Dia letak atas dia. Tu dia. So yeah. So ni kamera depan belakang. So tadi lain, kotak lain. Yang ni dia orang kata ni yang paling HD lah. So untuk malam dia nampak lebih terang. Tu dia. So yeah. Guys, sementara dia orang tengah pasang kat kereta beza ni. So aku tunjuk dulu lah. Ini sebenarnya antara yang terbaru daripada DQ. DQ FN brand dia. So macam ni lah dia punya dan request. Sekejap, out focus ya. Okay. Alright, so ni dia punya depan home dia, home screen dia. Okay. So kalau korang nak tukar macam ni kan YouTube, korang hold. Kan, korang hold. Eh, macam mana mohol tambi. Oh, ni. Okay, so korang boleh lah tukar map contoh. Korang tukar maps. Confirm. So dia akan jadi kat situ, akan jadi maps lah. Kalau tanya awak, awak lagi suka lah macam ni map. Sebab yang ini sebenarnya tanpa korang ada internet pun diorang akan detect mana kereta korang berjalan lah. Tapi untuk pemula macam ni dia memerlukan ni. Tapi sebenarnya lagi elok korang buka lah hotspot korang. Tapi ada satu lagi, dia boleh letak SD card nanti kan? SIM card, sorry. Betul. Okay. So boleh letak SIM card. Ni kalau korang nak pergi kat apps dia, tekan sini macam ni. Tapi yang paling menarik, guys, tengok. Tekan ni. Weh, jahat weh, kau tengok. Dia orang kata yang ini sebenarnya shortcut lah. Untuk contoh kau nak cari, oh mana lagi ni kan. Okay ni Pak, okay ni kan. Contoh Netflix, tekan je. Kalau hidup bosan sangat benda tu lah. Betul. Tapi laju, geng. Sebenarnya kalau kau tanya awak, dia punya RAM dia 2 kan. ROM dia 32GB. Dia punya pakai 8 core. So tu yang laju. Sebenarnya untuk RAM 2 RAM 32GB ROM, sebenarnya kalau untuk Android player slow. Tapi sebabkan dia orang dah guna 8 core, sangat laju. Ni tak boleh adjust lah. Yang ni boleh adjust. Orang nak pindah mana macam ni. Boleh tukar. Okay, apa lagi ada. Yang ni dia boleh buka ni lah. Kejap, ada benda yang best kat sini. Sekejap mana tadi nak buka dia punya kamera depan belakang. Macam mana tadi? Kamera depan belakang. Macam mana buat lah? Oh, recorder. Ni hebat. Yang ini sebenarnya dia boleh jadi dashcam. Macam ni. Fendi letak kamera depan belakang. Tapi yang mana? Ada kipas ke? Ada kipas tak? Kipas. Oh, thank you. Oh, tapi jahat. Okay. Akhirnya sudah siap, guys. Android player. So, dia ada kamera belakang. Cuma dia menyorok sikit lah sini. Mana? Okay. Satu. Dan dua ada depan. Kiri kanan tak pasang lah. So ni dia kamera depan. So yang ini kamera depan belakang dia boleh record. Okay, dia boleh record. Cumanya awak tak ada USB. Nanti awak beli lah USB. Kan? Sekejap boleh tu. Awak beli USB. Dia cocok sini, guys. Yang ini ada SIM card korang boleh letak. Mana nak buka internet ni kan. Terus direct tu. Tak perlu lah buka hotspot phone ke apa kan. Okay. So macam ni lah. Ni dia tengah setting untuk speaker. Tak apa, awak bagi dia setting tu. Okay. Ni dia ajar sikit lah. Alright. So okay. Sekarang ni kalau kita nak pergi ke apps ni macam ni? Apps macam ni. Oh, tekan ni. Kalau you macam ni, kalau lazy, tekan ini world. Oh, macam ni lagi better lah. Cari mana satu you mau main.
Kalau kita nak buka split screen tu macam mana? Okay, split screen. Okay, kalau example kita main GPS. Ah, GPS selalu dengan YouTube lah kan. So, pilihan GPS dulu, tekan ini. Sini. Alright. Okay, sini mau main apa? Mau main radio ke? Mau main YouTube ke? YouTube lah, contohlah YouTube kan. Oh, okay. Macam tu. Faham. Okay, so tapi kalau nak cakap slow, tak adalah slow sangat kan. Dia kalau tanya saya, dia kira laju ke lah, walaupun dia 2GB RAM kan. Tapi not bad laju guys. Okay, so apa lagi yang ni eh? Tadi I mean, oh ini kalau nak besarkan dia. Alright. Faham. Kalau mau tengok depan kamera dia ada request sekali. Okay. So yang ni belakang, macam ni terus request saja. Okay. Alright. Tapi yang ni boleh tukar lain eh? Boleh. Macam ni kalau nak tukar? Kalau tukar lain, tukar setting. So dia boleh tukar lain lah. Okay. Tengok, sini you mau letak mana, YouTube ke? Betul lah. Apa, you letak semua boleh lah. Cuba Google Map, kat dia jadi apa eh? Basta tekan confirm eh? Confirm. Nanti dia akan terus kat depan tu Ya. Oh, I see. Baik. Okay. Alright, faham? Cun guys, ni server ringkas lah. Kita akan share dengan korang. Okay, so itu dia. Lagi ni sound system semua pun boleh main lah. Ada DSP nak adjust apa semua kan. Ada semua. Dia lebih ni nampak macam professional lah dia punya ni. Nampak jahat lah. Kan? Okay. 3D semua pun ada. Ui, banyak agak setting ni geng. Not bad. Cun. Right?